Allah uji di dalam kehidupan dia dengan penyakit dengan kesusahan sehingga harta benda dia, anak dia dan ahli keluarga dia meninggal dan habis. Tak ada tinggal dia seorang. Tapi dalam masa itu pun dia sentiasa berzikir, ingat kepada Allah dan selalu yang lidah dia dok gerak. Ingat semua kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين وإسماعيل وإدريس وذا kulum minas sabirin wa adkhalnahum fi rahmatina innahum minas salihin ayat 83 sampai 88 suratul Al anbiya Allah taala firman di sini yaitu beberapa orang rasul beberapa orang nabi alaihi wassalatu wassalam yaitu Allah sebut Nabi Ayub Yang Allah uji Di dalam kehidupan dia Dengan penyakit Dengan kesusahan Sehingga harta benda dia Anak dia dan ahli keluarga dia Meninggal dan habis Tak ada tinggal dia seorang. Tapi dalam masa itu pun Dia sentiasa Berzikir Ingat kepada Allah Dan selalunya lidah dia di Gerak Ingat semua kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang dikatakan sebagai penyakit yang dibenci oleh orang. Dan Allah uji dia. Akhir sekali Allah wismuh semula penyakit dia. Dengan dia apa? Ambil Allah Taala wi wahyu kepada dia supaya dia dijijak di suatu tempat maka tubiknya air daripada tanah dia ambil air itulah. Mari basuh. Nah, mandi diri dia. Akhir sekali alhamdulillah Allah wisia kepada dia dan beri semula harta benda dan anak-anak baru pun mari melalui dia berumah. Nah, berumah tangga. Jadi alhamdulillah. Jadi di sini nak menunjukkan bahawa Allah subhanahuwataala Beri kepada Nabi Ayub ni adalah suatu perkara yang lebih pada masa tu dengan ujian dan lebih juga dengan kebaikan alhamdulillah ni tak ada tak ada panjang dah eh? nabi ayub ni ada di dalam al-quran hanya beberapa ayat ya. bom mari ayat yang 185 pula sebut beberapa orang nabi iaitu nabi isma'il nabi idris dan nabi zulkifli kertas catatan juga ada di dalam beberapa surah Nabi Ismail bila sebut Nabi Ismail Allah Taala sebut dia adalah seorang yang soleh seorang yang baik. Lepas tu bila sebut Nabi Ismail juga sebut juga ayah dia Nabi Ibrahim. Begitu juga Nabi Idris. Cerita tak panjang di dalam Al-Quran. Kadang-kadang sebut haunya namanya. Tapi kisah dia, sejarah dia tak begitu panjang. Lebih-lebih lagi Nabi Zulkifli. Hak nama, hanya ada nama Nabi Zulkifli, Nabi Ilyas, Nabi Ilyasa. Sebut nama-nama. Setengah Nabi oh yeah. Allah Taala sebut. Setengah Nabi ada pertengahan maknanya kisah-kisah yang berulang-ulang acak-acak kali seperti Nabi Hud, Nabi Saleh dan sebagainya. Jadi nak menunjukkan bahawa Nama nabi-nabi yang ada di dalam Quran ni adanya kisah yang menjadi contoh teladan bagi umat walaupun nama saja disebut tapi mereka adalah tetap menjadi orang yang hebat di dalam cara hidup dan menjadi rasul menjadi nabi yang Allah kekalkan nama-nama mereka di dalam Al-Quran. Alhamdulillah. Ni kita tengok ayat yang ke-83 dah dan sebutkanlah peristiwa Nabi Ayub ketika ia berdoa merayu kepada Tuhannya dengan berkata ia katakan inni massani yadur wa anta arhamur rahimin Ini dia mengadu kepada Allah ia katakan,nya, sesungguhnya aku ditipu penyakit apa penyakit penyakit pasal ini makan diri dia sendiri jadi daging-daging luruh ini ha, ni wal billah. Uh, sebab tu kita dok doa du sama. Nah, minta jauh daripada al juzam wal asqam was apa wasayil asqam jalan tu. Yang Nabi mengajar minta jauh daripada penyakit-penyakit sama ada penyakit kulit, penyakit hok makan alik dalal, penyakit sepengala ni covid dan sebagainya. Siapa nak gi katanya atas muka dunia ni orang nak kena menyakit covid seluruh dunia ada yang banyak ada sikit tapi lah perhatian maka nabi mengajar doa kepada kita maka sepatutnya kita berdoa lah banyak-banyak mudah mudahan penyakit tu tak mari tapi di samping tu kita kena pongkan diri kita nak basuh tangan sokmo nah nakak Hening menjadi sebab dia panggil. Sebab untuk jadi pongkan diri kita. Kalau sekiranya kita hanya minta maaf dia setengah-setengah orang. -setengah dia Ya Tak apalah. Tuhan nak jadi jadi, tak jadi dak. Nak mati mati, tak mati dak. Ha tu. Pongkan diri dak? Dak. Ha tu tak boleh. Nah, tak tak kena fikir macam tu. Kita kena pongkan diri kita sebab-sebab nak jadi menyakit tu kita tak usah jadi kena diri kita. Wallahu alam kita pun tak tahu katanya siapa yang Allah Taala takdir dia nak pergi kena menyakit siapa bawa kepada mati walaupun tubuh badan dia sihat kita jangan suka katanya orang tubuh badan sihat tak kena menyakit Jangan suka katanya orang tubuh lemah, nampak kere, tak rak. Hmm, jala dah tu. Tak lama tu nak mati. Jangan. Sungguh katanya, tubuh badai sihat ataupun tubuh badai lemah. Tapi, witi kantongkan diri sendiri tu adalah menjadi perkara wajib. Tak? tempat-tempat yang jadi leng menyakit, jangan kita masuk kalau kita nak masuk juga nak pergi raksa nak pergi dulai orang okay pun kita kena pongkan diri kita supaya jangan terjebak diri dengan uh, menyakit nyakit yang nak bawa kepada mudarat dan tubuh badai kita Masya Allah nah, sebab tu Nabi kaya di dalam hadisnya la darara wa la dhirar Hadis ni kalau dia, siapa tak ngapa, siapa tak ingat pun, ingat selalu. La darara wa la dharara. Ha tu. Jangan kita buat mudarat dan jangan we jadi puco kita ni. mudarat teh. Nah yang nak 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 jadi kena atas diri kita. Jangan. Ini kandi kuake. Ha tu dah mudah-mudah kandi kuake. Maka kalau takdir katanya kena juga penyakit. Ha, maka kita ambil kisah Nabi Ayub ni sebagai satu contoh yang dia selalunya ingat kepada Allah Taala tak, tak putus-putus. Merayu ha sokmo kepada Allah di samping tu dia cari jalan untuk perubah diri dia. Orang lari belaka sehingga setengah-setengah. Apa? -setengah. Dan ada sejarah ayat katanya, nyakit dia ni sampai ke orang kena kata hidung. Mana ke apa busuk. Jadi tubuh badan dia tu jadi berai. Apa dia panggil? Jadi nano jadi darah tu baik kulit-kulit ini jadi menepuh dan sebagainya wal iazubillah dak penyakit pelak yang berlaku kepada dia jadi tu uji dia ni tubuh badan dia harta benda dia anak-anak dia lepas tu siapa ko kenderaan dia nate-nate yang dia pegang ladai ataupun tanah-tanah tempat dia duk menani pun jadi habis MasyaAllah Allah alam lah bapak boleh. Sapa apa boleh Siapa kau pergi tumuh tu Allah Ta'ala uji ni Wayak Nabi Sallallahu alaihi wasallam Wayak di dalam Satu hadis katanya Asyadul Asyadul nasi balaan Al-anbiya'u Thumma as-salihoon Thumma al-amthalu fal-amthal Ani nah, Kita Kena yakin bahawa Nabi-nabi dan rasul-rasul Adalah orang yang Banyak sekali Allah Ta'ala Uji yang Nabi katanya se, sekuat-kuat ataupun seberat-berat manusia yang diuji iaitu nabi-nabi selepas daripada tu orang-orang soleh orang-orang soleh yang orang yang menerima saka nabi dalam hak nak jalan tugas tanggungjawab dia kepada umat ha ni you kena know, ni orang-orang yang menjadi orang, -orang ngajar tok guru babo nak wicakan orang yang nak menegak kebenaran kepada orang atas muka dunia ni kena tamcai tang ta nen katanya dia kena percaya dengan ujian yang sangat banyak orang kata ke dia orang mengupah ke dia hari-hari sia malas orang maki ke dia ada belaka ha ada lepas tu apa lagi tummal amsalu fal amsal lepas pada tu kan lah, orang hak sejenis pasal itu orang duduk atas nail tu lo yang nak menegak kebenaran Ha ni kena tamcai sokmo. Masya-Allah. Nah. Sebab itulah bila kita tengok dalam kisah Nabi Ayub ni walaupun dia kena bala dengan ujian tapi dia sabar. Dia mengadu ha kepada Allah Allah Subhanahu Taala. Sesungguhnya so, aku ditimpa penyakit sedang engkau sahaja yang lebih mengasihani daripada segala yang lain yang maha yang mengasihani. Wa anta arhamur rahimin. Masya Allah Mualik benar eh Sapa-sapa yang kena ujian Ambil doa Nabi Ayub ni baca Nah Iaitunya Anni masani yadur Wa anta arhamur rahimin bila Nabi Ayub duk baca sokmo doa ni serta dengan ibadat dia tu dia tak tinggal lah. Maka Allah terima doa dia fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durr. Maka kami perkenankan doa permohonannya. Timo, gapo dia dok minta sia malai Lalu kami hapuskan penyakit yang menimpanya. Dalam setengah riwayat katanya, hak tinggalnya waktu tu mulut dia, lidah dia dengan hati dia. Hak lain-lain habis kena penyakit. Mulut kan, gerak lagi. gerak sama. Lepas tu, bila sebut ha mulut, ha lidah ni, Nabi pun sebut. Beri semangat kepada kita. Nak jadi kita selalunya zikir, ingat kepada Allah. Nabi sebut katanya, La, ya, la, yazalu lisanuka rataban min zikrillah. Wijadilah lidahmu ni basah sokmu. Dengan zikir kepada Allah. Bermaknanya, kita Walaupun duduk di mana-mana saja bukan arti katanya lidah kita kena duduk popik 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 popik. Pia-pia duduk percum ko, pia makan nasi ko, hok percum percum gi. Makan makan maka nasi, makan nasi gi. Tapi apabila kita duduk luar empat tu, jadi zikir sokmo kepada Allah. Dan hati kita teringat sokmo. Pandu, patu termasuknya zikir iaitu nya baca doa, buat apa-apa ingat sokmo kepada Allah. Ha ni termasuk dalam orang okay, yang lidah dia basah dengan sebab dia zikir kepada Allah. Nah, masa ada sikit lagi. Serta kami kurniakan kepadanya keluarganya dengan seganda lagi ramainya. Masya-Allah. Lepas pada tu Allah Taala wi Nabi Ayub ni bini siapa kau boleh anak anak-anak dia hak mati belum pada ni jadi anak baru semula ha ni nanti kita ngaji dalam surah sad lama lagi dah boleh dia saya mati dulu kali Surah Sad ni Allah Taala cerita panjang. Ha Nabi Ayub. Dia bersumpah dengan nama Allah. Dia katanya aku akan godai bini aku. Sebab apa tu? Bini dia tak nak nak sabar. Kena duk cara kau Nabi Ayub ni kena cara kau tok lelaki. Buat kena marah dak Dia bersumpah. Dia kata dia nak godai bini dia. Bila sia sungguh menyakit, ha, dia godai sebab apa? Sebab dia menazah. Tapi Allah Ta'ala Wih pisik kepada dia Dia ya cari ubat tak temu Allah raya Urkub birijlik Mung temelah Gijaklah tanuh ni Dengan, dengan tumik mung Dung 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 Nascaya Air akan maca tubik Daripada tanuh Maka mengambil lah Air tu Jiuh dan mani Tubuh mung Masya Allah Kena ada lah ni ya. Ha, eh, Nah, no. pakak deru lah manusia pakak pergi ambil air tu Wallahualamlah alam lah dok mano nak no. ha ni nak no, ayat katanya kalau dia orang ramai kak ya. pakak duyung-duyung gi wala penghabis duit beratus ribu pun pakak gi belakon di situ tapi Allah Taala ada khoh kepada Nabi Ayub pada masa tu saja sebagai satu rahmat dari kami dan sebagai satu peringatan bagi orang-orang yang taat kepada kami supaya bersabar dan mendapat balasan baik ani makna no dalam ayat yang ke-83 dan 84. Ke nah, mudah-mudahan insya-Allah kita akan sambung semula Dari ayat hari ini hari Khamis. Insya-Allah hari Sabtu ni kita sambung kisah-kisah yang ada di dalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.